Tom Cruise berkongsi pautan teaser bagi filem Mission Impossible ke-5 bertajuk Rogue Nation di Twitternya. Tweet tersebut menarik 1.6 juta tontonan untuk menyaksikan visual sedutan pertama bagi filem aksi itu. Tweet daripada Cruise itu mengundang 3,500 retweet oleh pengikut dan peminatnya. Filem Mission Impossible ke-5 menyaksikan Cruise kembali sebagai ejen risikan IMF, Ethan Hunt. Ia turut menyaksikan penampilan Alec Baldwin, Jeremy Renner, Simon Pegg dan Ving Rhames. Dan plot terbaru ini, Ethan cuba menewaskan sebuah lagi ejen risikan yang dikenali sebagai The Syndicate. Franchise filem Mission Impossible sudah meraih lebih $2 bilion Amerika di seluruh dunia sejak siri pertama ditayangkan pada 1996. Ready or not, Reggie. Ethan, where are you? The Syndicate is real. A rogue nation trained to do what we do. An anti-IMF. You want to bring down the Syndicate? It's impossible. Desperate times. Desperate measures. You got your seatbelt on? You asking me that now?